sehingga 27 Ogos 2020 jam 12:30 hari, seramai 4,521 individu telah disaring dalam kluster tawar. Pada hari ini, tiada kes baru dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 bagi kluster ini adalah sebanyak 73 kes. Pecahan saringan mengikut negeri yang terbabit adalah seperti berikut. Di negeri Kedah, 3,983 individu telah disaring. 62 kes dikesan positif COVID-19, iaitu 3 kes sedang dirawat di unit rawatan rapi. 3,453 individu adalah negatif dan 468 individu masih menunggu keputusan. Di negeri Pulau Pinang, 527 individu telah pun disaring. 11 kes dikesan positif COVID-19 dan 2 kes sedang dirawat di unit rawatan rapi. Keseluruhannya ada 5 kes dirawat di unit rawatan rapi. Dan 516 individu didapati negatif. Di negeri Perak, kekal 11 saringan dan di mana semua adalah negatif dan tiada saringan tambahan. Kes pertama iaitu kes indeks bagi kluster tawar dilaporkan ke CPRC Kebangsaan pada 12 Ogos 2020. Dalam tempoh 14 hari, sebanyak 72 kes positif telah dikesan bagi kluster ini. Kadar positif adalah sebanyak 1.61% sehingga melibatkan 3 generasi. Pecahan kes bagi setiap generasi adalah seperti berikut. Generasi pertama terdapat 29 kes positif. Generasi kedua 23 kes positif dan generasi ketiga 20 kes positif. Mengambil kira peningkatan kes yang mendadak sehingga melibatkan daerah dan negeri lain, pihak Institut Pendidikan Perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia telah menjalankan kajian virologi terhadap kluster tawar. Sebanyak 14 sampel telah diambil bagi tujuan full genomic sequencing dan sebanyak 4 sampel berjaya mendapat virus untuk kajian sequencing dan didapati virus tersebut mempunyai mutasi D614G yang mana mempunyai kebolehjangkitan yang tinggi. Virus kluster tawar ini iaitu 4 sampel telah dibandingkan dengan virus kluster PUI Sivaganga iaitu 3 sampel. Hasil menunjukkan bahawa ketujuh-tujuh virus ini adalah daripada kumpulan yang sama. Ini mencadangkan bahawa kluster tawar dan kluster PUI Sivaganga adalah kemungkinan besar daripada sumber yang sama. Namun begitu, siasatan lanjut iaitu siasatan epidemiologi masih dijalankan. Selain daripada aktiviti-aktiviti kesihatan awam seperti pengesanan active case dan kontak untuk membendung penularan jangkitan COVID-19, penilaian risiko bagi kluster tawar telah dijalankan dan penilaian risiko mendapati yang pertama, taburan kes positif COVID-19 tidak tertumpu hanya di suatu lokaliti. Yang kedua, penularan dilaporkan berlaku daripada kes yang tidak bergejala dan yang ketiga ialah virus D614G sama dengan virus kluster PUI Sivaganga dan yang keempat, kawasan penempatan yang agak padat. Yang kelima ialah banyak pergerakan penduduk di dalam dan di antara daerah dan yang seterusnya ialah liputan saringan penduduk yang masih rendah. Justru seperti diumumkan oleh Menteri Kanan Keselamatan Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebentar tadi telah diputuskan agar perintah kawalan pergerakan diperketatkan secara pentadbiran dilaksanakan di Aman Jaya Kedah. Berkuat kuasa jam 12:01 malam ini iaitu 28 Ogos 2020 sehingga satu tempoh yang akan dimaklumkan. Dan ini melibatkan 3 zon di Aman Jaya iaitu zon Kenanga, zon Mawar dan zon Melo. Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan merupakan satu tindakan kerajaan bagi membolehkan aktiviti kesihatan awam secara tertumpu dijalankan. Terutamanya pengesanan kes baru di sebuah lokaliti berisiko tinggi yang dikesan mempunyai penularan jangkitan COVID-19. Masyarakat adalah diseru untuk memberi kerjasama kepada petugas barisan hadapan kerana matlamat akhir yang ingin dicapai oleh semua orang adalah menangani wabak COVID-19 dengan berkesan.
Just on the Tawa cluster, Tan Sri. Yes. You mentioned today that the mutation is seen in Tawa and there could be a link between Tawa and Sivaganga. Just wondering, is it the same index case, the restaurant owner, and has the ministry determined the cause of infection? And another one on Tawa, which is, we realize many children in this cluster. I think when we counted, it's 21 children in Tawa cluster. And we know that COVID-19 has a very severe impact on immune systems. So wondering if that could be a cause of concern for especially the children. All right, thank you very much. So from the genomic sequencing, we managed to find that the cluster from the Tawa and the demutation from the Tawa and the PUI Sivaganga is the same. So, but we have not found epidemiology link. So now we need to investigate which patient, for example, have a link to the Sivaganga group. But the virus is the same virus, the same mutation. So that's what we have found from our lab. So it's still ongoing because 14 samples have been sent. So 4 samples, we got the report. But what's more important, we know that if there's a mutation of D614G, that means the infectivity is high. So nonetheless, in terms of action plan, in terms of our public health intervention, remains the same. So what we need to do is step up our public health intervention. And as you can see, that for the last 16 days, we do not have any cases from PUI Sivaganga because of our rapid public health action. So now we need to focus on this group in Cluster Tawa. And as some of the issues that we raise here is that it's not in one confined locality. So we are aiming on the targeted group. So we also have found that in one area that we are going to impose on the enhanced MCO administratively. So we hope that that will contain the infection. Nonetheless, today we do not have any cases from the cluster from Tawa. So we hope that our public health action will manage to address the issue. Second is with regards to children. Yeah. So at the moment, yeah, we do know that 21 children are positive from the total of 73 positive cases. But none of the children had been admitted into the ICU or for treatment. So which means in terms of they are susceptible to infection, there's no doubt about that. But in terms of the spread or even severity of the infection, they are still treated in our hospital. So we are monitoring them closely. We hope that they are able to recover from this infection. And as you can see that our recovery rate is very good. And even looking into the fatality, there's no children that have been succumbed to the virus infection. Plus, in terms of the recovery rate, it's very high, almost 96.8 or 97%. So we hope that most of them will recover in time.